kita dah. Ha. Apa hukum jika isteri tidak membenarkan suami kahwin lagi jika suami mampu? Jawabnya, tidak syarat dengan isteri yang beri izin. Nah, dah kita mampu nak kahwin lagi, kahwin dah. Isteri mana nak suruh kita kahwin? Nak mereka seorang isteri hak kemamang baru ni. Nah. Ha. Tapi bila kita tak suruh suami kita kahwin lagi, tiba-tiba suami kita kahwin lagi, kita sabar je dah. Nah, kan kita dengar dah kan? Nah, hukum-hukum berkenaan dengan berkahwin ni. Kita pun orang puan, memang dia tak suka suami dia kahwin seorang lagi dah. Dia pun tak doa, tak suruh apa. Nah, tambah. Tiba-tiba dah berkahwin juga, tak usah duduk buat, tak boleh lah. Tak, ni cerahlah aku, cerahlah aku, atau balik rumah, tuk aku. Haa, tak, apa gitu semua. Nah, kayak gini menyesap. Apa gitu semua. Nah, sabar kan? Nah, macam isteri-isteri Nabi kan duduk dalam keadaan sabar. Nah, dah kenal dah lama ustaz tapi tak tahu asal mana. Pulak dah. Asal kita bumi lah, daripada bumi. Beri sedikit latar belakang atau biodata dan belajar di mana. Semula lah. Cuma belajar ni ramai anak orang kata ada belajar, kata belajar India, kata belajar Mekoh ni, kata belajar Tanya ni, kata belajar Mesir ni, kata Amerika ada kok. Amerika ni kata England. Kita sekolah SS, sekolah menengah Sultan Sulaiman. Pelibat tu dah. Siapa kata-kata nang rendah sahaja. Nak.